Sementara itu, Datuk Ahmad Dagas Ugah menggesa orang awam agar memberi kerjasama dalam menangani punca jerebu dan mengurangkan risikonya. Tegasnya, data indeks pencemaran udara IPU yang direkodkan di negeri ini telah menunjukkan bacaan yang tidak sihat bagi beberapa bahagian di Sarawak. Yang pertama, ada jawatankuasa telah minta jabatan yang bertanggungjawab NRB dengan DOE untuk mengambil tindakan untuk menentukan bahawa tidak ada kebakaran terbuka diadakan dengan sengaja. Begitu juga kita minta bomba dengan APMM to standby untuk sama-sama membantu memadamkan kalau ada berlaku kebakaran. To the public, nombor satu, minta kurangkan ataupun elakkan untuk membuat kebakaran terbuka during this hot season. At the same time, take care of your health, listen to the advice of the medical people. So, kalau case jerbu itu terlalu tinggi, API dia mana udaranya tidak sihat, so you got to take care. Justru katanya pelbagai langkah telah diambil oleh agensi kerajaan termasuk rondaan di lapangan dengan menggunakan drone, menghentikan pengeluaran permit pembakaran terkawal serta mengeluarkan notis larangan pembakaran terbuka kepada semua pemaju projek. Selain itu, katanya turut diadakan program kesedaran larangan pembakaran terbuka bersama agensi berkaitan bagi memastikan kualiti udara terjaga.